Hey, what's up, guys? Bagaimana parti ramalan personaliti media sosial Khairul Amin muncul sebagai penerima trofi Character of the Year pada Anugerah TikTok Malaysia 2023 yang berlangsung pada malam Ahad. Kemenangan tersebut sudah dijangka sebelum ini selepas Khairul atau nama sebenar Khairul Amin Kamarul Zaman mendapat undian mencecah 1,000,000 sepanjang tempoh mengundi yang ditutup pada 26 Ogos lalu. Tidak hanya dikenali sebagai personaliti yang popular menerusi kandungan masakan, Khairul juga merupakan seorang usahawan produk makanan yang berjaya. Khairul dalam ucapannya mendedikasikan trofi kemenangannya itu kepada Allahyarham bapanya Kamarul Zaman Hussein yang meninggal dunia pada Mac 2020. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada mak saya, arwah ayah saya, keluarga saya mara, kawan-kawan, cikgu-cikgu saya, TikTok, TV3, Tim Sambanyen dan anda semua yang menyokong saya selama 8 tahun yang lepas. Saya harap sangat arwah ayah saya boleh tengok saya malam ini. Saya dah kerja keras. Tapi saya ambil kesempatan ini untuk bagi satu ucapan kepada anak-anak muda di luar sana yang nak jadi content creator. Adik-adik yang masih bersekolah, teruskan pembelajaran. Walaupun awak nak jadi content creator, awak kena ingat jadi content ini bukan sekadar untuk viral, okay? Untuk relevan lama dalam industri ini, awak perlukan banyak pengetahuan, critical thinking, problem solving, ada pembelajaran dan jadilah pelapis konten kereta yang bagus yang boleh majukan negara kita Malaysia. Okey, selamat Hari Merdeka semua. Terima kasih.